dans ce scénario, et harta intelek. Tentang harta intelek. Harta kalau orang ni punya idea, orang lain curi idea tu. Benda ni dulu kurang dibahaskan. Saya ingat antara yang awal mungkin bahas benda ni adalah Al-Imam Suyuti. Sekarang dulu tak ada, masalah tak ada. Sebenarnya kita antara negara yang lewat. Saya ingat Malaysia patent ni harta intelek ni tahun 1980 lebih. Tapi di Jepun 1800 lebih dah patent dah. Masalah-masalah. Sebab tu tuan-tuan tengok Toyota, kereta Toyota kan. Asalnya dia tu daripada apa? Daripada apa nama mereka yang kait pakaian tu kan. Tenung tu, tenun pakaian tu daripada dua roda tu. Kemudian dia developkan idea tu sehingga boleh jadi idea dah lama. Dan harta intelek lebih dihormatilah di dunia barat. Sebab tu kalau tuan-tuan pergi ke Australia, saya ingat Australia ataupun New Zealand, tuan-tuan tak akan jumpa Burger King yang macam ada, kerana Burger King lebih awal di Australia yang telah dipaten oleh orang lain, bukan syarikat antarabangsa yang seperti mana yang kita tahu ni. Okey, boleh tak satu orang curi harta intelek orang? Orang duk bincang-bincang satu benda, kita curi harta tu. Dan kita developkan itu. Benda ni khilaf lah pandangan di kalangan para ulama. Tapi jika kawan ni telah buat satu research yang menelan belanja yang banyak. Tujuan research ini ialah untuk develop satu perniagaan. Satu bisnes. Tiba-tiba kita pergi curi segala effort dia. Segala kita curi research dia dan kita pergi develop benda tu. Dan itu satu pengkhianatan terhadap usaha dan belanja dia. Ini definitely haram lah. Haram. Tapi setakat satu orang sembang-sembang dapat satu idea, kita pun bawa idea tu pergi sembang tempat lain pula. Dia tak memberi kesan apa. Tapi kalau kesan yang membebatkan, ada kesan fizikal. Kerugian harta. Kerugian jawatan. Ataupun terfitnahnya orang yang macam ini, kalau ada kesan terhadap kecurian itu, maka sepakat hal ini adalah diharamkan oleh syarak. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al minna syaqiyan wa la mahruma.